العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, wa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana Al-Imam Al-Ghazali sedang membicarakan tentang kaitan ilmu fiqih dengan kehidupan manusia di atas muka bumi ini. Apakah kaitan ilmu fiqih dengan kehidupan kita seharian? Jadi sebelum ini kita memberikan misal, kita apabila menjalankan urusan harian kita, kita tidak lari daripada ilmu fiqih, tidak boleh lari daripada hukum Allah. Apa sebabnya? Sebab segala perbuatan kita ada kait mengait dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita masuk ke masjid, ada hukum Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan kesunahan memasuki masjid dengan kaki kanan. Disunatkan kita melakukan i'tikaf. Apabila kita keluar daripada masjid, bila kita berjalan, kita diperintahkan untuk kita merendahkan pandangan. Dan apabila kita membeli barangan, kita diperintahkan untuk kita melaksanakan hukum ahkam bersangkut paut dengan jual beli. Apabila kita nak bernikah, maka diwajibkan kita melaksanakan syarat-syarat sahnya pernikahan. Apabila seorang daripada kita meninggal dunia, maka diwajibkan kita melakukan mandi dan solat jenazah dan kafan dan tanam. Apabila kita memakai baju, ada hukum ahkam berkenaan dengan memakai baju. Diwajibkan kita menutup aurat kita, disunatkan kita memakai pakaian yang dipakai oleh Nabi SAW. Dan begitu juga apabila kita masuk ke dalam tanda, sebelum kita tidur, bangun tidur. Ini maksudnya di sini, segala perbuatan kita ada kait dengan hukum Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Imam Ghazali mengatakan ilmu fiqih berkait dengan kehidupan kita seharian di dunia ini. Jadi insya-Allah kita meneruskan daripada sini, daripada mana kita berhenti daripada pengajian yang lepas. Maka beliau mengatakan, fa inna ad-dunya mazra'atul akhirah wa la yatimmu ad-dinu illa bid-dunya. Yani dia mengatakan, sesungguhnya kehidupan dunia ini adalah cocok tanam bagi akhirat. Jadi kita lihat bagaimana Imam Ghazali dia memberikan kepada kita gambaran bagaimana kita nak faham dunia ini, bagaimana kita nak memahami kehidupan kita di atas muka bumi ini, dan apa yang sepatutnya kita melakukan. Apa maksud hidup kita? Adakah maksudnya kita hidup 60-70 tahun sia-sia? Seperti binatang-binatang yang makan dan tidur, makan tidur sampai mati? Tidak. Manusia Allah Subhanahu wa taala memberikan maksud yang besar. Dan dunia ini dia adalah cocok tanam bagi akhirat. Maksud kita bukan dunia, maksud kita adalah selain daripada dunia. Maksud kita adalah akhirat. Destinasi kita adalah akhirat. Destinasi kita insya-Allah adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Dunia ini tempat ujian. Tak semestinya satu orang miskin di dunia dia rugi ataupun dia orang yang gagal. Tidak. Berapa ramai yang dia orang miskin berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan kemiskinannya, disebabkan dia memahami maksud hidupnya. Maka kemiskinan adalah ujian daripada Allah, kekayaan juga adalah ujian daripada Allah. Allah memberikan kekayaan kepada seseorang, bukan maksudnya kekayaan kita mengatakan bagus ini segala-galanya, akan tetapi ujian juga. Ada orang dia dapat kekayaan, Masya Allah, dia melakukan sedekah, dia melaksanakan tanggungjawab, dia membantu orang, maka kekayaan adalah baik baginya. Dia mendekatkan diri kepada Allah dengan kekayaannya. Tetapi ada orang apabila diberikan kekayaan, dia lupa Allah terus. Dia mengatakan, saya dah boleh buat apa yang saya nak, buat apa saya nak perlukan agama. Maka ini kita mengatakan kekayaannya menjadi sebab kegagalannya, dan dia jauh daripada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita, dunia ini adalah tempat cocok tanam. Dunia ini adalah tempat kita usahakan atas iman. Dia adalah tempat kita usahakan atas amal. Dia adalah tempat kita usahakan atas keyakinan dan ketakwaan kepada Allah. Dia adalah tempat yang mana kita membina hubungan dengan Allah, supaya apabila kita mati nanti, kita diberikan kejayaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Imam Ghazali berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, dia mengatakan fa inna dunya mazra'atul akhirah. Sesungguhnya dunia ini dia adalah tempat cocok tanam bagi akhirat. Maksudnya dia bukan maksud hidup kita di dunia ini. Dunia ini adalah tempat persinggahan. Jadi apabila kita berada di tempat persinggahan, kita perlu mengambil apa yang perlu. Saya sentiasa mengatakan misal ini, kalau kita nak pergi sesuatu tempat dan kita singgah di tempat pam minyak. Kita singgah tempat pam minyak bukan maksud, tapi nak dapatkan minyak, nak membeli makanan, minuman. Tetapi maksud kita adalah destinasi, bukan pam minyak. Kita kalau nak pergi Kuala Lumpur, kalau kita berhenti kat Macap misalnya, Macap bukan maksud kita, tapi kita turun Macap untuk kita makan dan minum, pergi tandas, solat. Tetapi maksud kita adalah Kuala Lumpur, bukan Macap. Jadi dunia ini dia adalah tempat persinggahan. Dia bukan maksud kita, tapi maksud kita, destinasi kita adalah akhirat. Tetapi orang yang gagal adalah orang yang menjadikan tempat persinggahan destinasi pula. Lupa pula. Kita mengatakan, awak nak kena pergi Kuala Lumpur? Tak, saya nak duduk sini juga, Macap juga. Awak nak buat apa kat Macap? Tak, saya nak duduk. Kita mengatakan, ini bukan awak destinasi ni, awak dah sesat jalan, awak dah silap. Nampak tak? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah, menjadikan kita di antara ulul albab. Ulul albab adalah manusia yang diberikan kecerdikan. Dia dapat memahami perkara ini. Barang siapa yang memahami perkara ini, dia mempunyai al-aql. Al-Quran yang mengatakan, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada hati tapi mereka tidak memikir dengannya. Yang ini bagaimana? Yang ini apabila manusia tidak memahami akan maksud hidupnya, maka dia akan sesat daripada jalannya. Imam Ghazali mengatakan, wala yatimud dinu illa bidunya. Dan kita tidak mendapatkan kesempurnaan agama melainkan melalui kehidupan kita di dunia. Sebab bagaimana kita nak mengamalkan agama Allah? Kita nak kena dekat dunia ini. Bagaimana kita nak mengamalkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala? Kita nak kena melalui kehidupan kita seharian, dengan kita menjalankan tanggungjawab kita sebagai seorang suami, ataupun sebagai seorang isteri, ataupun sebagai seorang Perdana Menteri, ataupun jadi seorang imam, ataupun jadi seorang anak, ataupun seorang pelajar. Kita lihat tanggungjawab kita berbeza-beza. Jadi kita nak mendekatkan diri kepada Allah, kita nak mengamalkan agama Allah melalui kehidupan kita seharian. Jadi Imam Ghazali mengatakan, tidaklah kita mendapatkan kesempurnaan agama melainkan dengan dunia, melalui dunia. Wal mulku wad dinu tau'aman. Dia mengatakan kerajaan dan agama adalah kembar, adik-beradik kembar. Ini perkara yang kita nak terganungkan sikit ya. Ini kita dah membicarakan pengajian kita yang lepas, tapi saya sengaja membicarakan lagi sebab ada perkara-perkara yang penting di sini. Tak ada masalah kita ulang kaji. Kitab Ihya ini kalau kita khatam pada 40 kali sekalipun, tiap-tiap kali kita baca, insya-Allah kita mendapatkan manfaat yang baru. Itu sebab kalau di Hadramaut tiap-tiap hari baca kitab Ihya ini, tiap-tiap hari. Dah beratus tahun mereka, tak tahu dah berapa kali mereka khatam. Tiap-tiap hari baca kitab Ihya lepas asar. Jadi satu orang kalau duduk dekat tarim, kalau dia solat asar berjemaah dekat masjid, Masya Allah, kalau dia hidup misalnya 60 tahun, kalau tiap-tiap hari solat asar di masjid, Wallahualam, ini saya tak tahu berapa kali dia khatam ni Ihya. Dah ibarat ini seperti apa makan tengah hari. Ini kitabnya. Jadi Al-Imam Ghazali dia mengatakan, kerajaan dengan agama ibarat adik-beradik kembar. Yakni maksudnya mereka memerlukan satu dengan yang lain. Kerajaan memerlukan kepada agama, agama juga memerlukan kepada kerajaan. Bagaimana kita mengatakan kerajaan memerlukan kepada agama? Apa maksud kerajaan di sini? Maksudnya negeri. Imam Ghazali di sini membicarakan negeri Islam. Negeri Islam. Kerajaan memerlukan agama dan agama memerlukan kepada kerajaan. Fadinu aslun was sultanu haris.
Jadi dia mengatakan agama ini adalah asalnya manakala kerajaan ataupun negeri adalah penjaganya. Yakni kalau kita ada sesuatu yang berharga, misalnya kita memerlukan security kan. Misalnya kalau saya ada belian $500 million punya worth. Kalau saya ada belian 500 million, agak-agak macam mana? Kalau orang misalnya dia ada belian 500 million, agak-agak dia boleh keluar berdiri. Macam biasa ke macam mana? Kebiasaannya kita mengatakan mesti ada apa? Dia punya security di backup kan. Kita lihat misalnya Cisco, bila dia nak buka ATM punya mesin kan, dia mesti ada at least 2-3 orang mesti ada tembak. Betul tak? Mesti ada tembak. Biasa dia begitu kan. Sebab dia nak buka di ATM machine, Allah malam ini beribu ada duit dekat dalam. Kalau kena rompak susah. Jadi biasa mereka kalau nak benda yang seperti ini mesti ada security. Mereka akan arrange jenis security. Al-Imam Ghazali ini dia memberikan gambaran agama dengan kerajaan ini dia ibarat apa? Agama ini adalah asalnya manusia memerlukan kepada agama, tetapi agama ini memerlukan kepada apa? Memerlukan yakni kepada yang menjaganya. Ini kita membicarakan tentang hidup ini di dunia ini. Maksudnya yang melaksanakannya, yang menjaganya supaya hukum mahkamnya dapat dilaksanakan. Maka ini adalah ibarat pemerintah dan negeri. Mungkin saya memberikan misal yang kita nak faham ini. Kita memberikan misal. Sebagai misal, kalau kita nak menjalankan hukum Allah Subhanahu Wa Taala, kita memerlukan kepada authority. Kita memerlukan kepada authority. Mungkin kat Singapura kita susah nak bayangkan. Saya memberikan misal di Malaysia sebagai misal. Di Malaysia, misalnya kalau satu orang pada bulan Ramadan dia makan di tengah-tengah halayak ramai, boleh kena saman. Dia boleh kena saman. Sebahagian negeri misalnya kalau ditangkap melakukan zina, ada hukuman baginya. Jadi sekarang kita mengatakan undang-undang yang di negara melaksanakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kebiasaannya manusia lebih takut kepada hukuman daripada takut kepada Allah. Ada orang yang misalnya dia tidak makan tengah-tengah jalan pada bulan Ramadan bukan sebab dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi takut kena tangkap, kena saman. Jadi maksudnya di sini adalah undang-undang yang di negara menjalankan hukuman yang Allah Subhanahu Wa Taala, memastikan manusia membayar zakat. Ini lagi satu misal saya nak membicarakan. Pada zaman dahulu, pemerintah boleh memaksa orang mengeluarkan zakat. Misalnya kalau satu orang kaya sekaya-kayanya tapi dia tak bayar zakat, tapi dia tidak bayar zakat, maka pemerintah boleh pergi kepadanya dan memaksanya untuk dibayar zakat. Kalau dia tak nak bayar, mereka merampas ini daripadanya. Kita pernah dengar kisah Abu Bakar radhiyallahu anhu kan, apabila dia menjadi khalifah, ada sebagian orang tak nak bayar zakat. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan kalau sekiranya pada zaman Nabi SAW zakat unta dibayar dengan talinya, maka aku akan memerangi orang yang tidak membayar zakat unta dengan talinya. Jadi dia mengatakan kalau zaman Nabi SAW orang bayar unta dengan tali, aku juga akan memastikan unta dibayar dengan tali. Dan kalau orang tidak membayar unta dengan tali, aku akan memeranginya. Dan dia betul-betul dia memerangi orang yang tidak membayar zakat. Jadi di sini kita mengatakan pemerintahan dia menjaga kemaslahatan agama itu supaya ia dapat dilaksanakan dan diamalkan. Maka di sini Imam Ghazali mengatakan agama dengan kerajaan ibarat adik-beradik kembar. Dia memerlukan satu dengan yang lain. Agama memerlukan kepada kerajaan, kerajaan juga memerlukan kepada agama. Sebab apa yang dilakukan oleh kerajaan diasaskan dengan panduan daripada agama. Maka beliau mengatakan wa ma la asla lahu famahdum, apa saja perkara yang tidak ada asal baginya maka dia akan musnah. Yani kalau kita ada kerajaan tak ada agama, habis. Ibarat satu orang bina rumah tak ada foundation, semua yang diroboh. Wa ma la harisa lahu fada'i, bagaimana pula kalau
satu orang yang misalan dia membina sesuatu tetapi tidak ada security, maka benda tu akan hilang. Ini ibarat apa? Kita ada agama tetapi tidak ada pemerintahan bagi agama, menjaga maslahat agama. Maka apa akan jadi kepada agama? Agama yang ini akan hilang yang ini daripada diri manusia. Dan ini kita lihat dari hari ini, misalnya kalau seseorang itu tinggal dalam negeri yang mana dia diberikan kebebasan untuk melakukan apa saja yang dia nak, dan tidak ada orang yang akan menangkapnya, maka dia boleh minum arak, dia boleh melakukan zina, dia boleh melakukan apa saja yang bercanggah dengan agama, dan tidak ada orang yang akan menangkapnya. Maka apa yang akan jadi? Kita lihat ramai yang orang Islam ini akan rosak iman. Kalau sekiranya kita lihat yang ini tidak ada sesiapa yang menjaga maslahat dari orang Islam, maka agama akan keluar daripada hati orang Islam ini sedikit demi sedikit. Sebab orang Islam ini kalau dia tidak ada keimanan dan dia diberikan kebebasan dan tidak ada orang yang akan menjaganya, maka dia ikut hawa nafsunya. Apa saja dia nak buat, dia buat. Maka ini menyebabkan orang yang sesat dan ikut kepada hawa nafsu, membawanya kepada kebinasaan. Dan ini apa yang kita lihat hari ini. Hari ini kita tinggal dalam keadaan yang mana orang Islam boleh buat apa yang mereka nak. Kita keluar daripada masjid, kita tidak orang minum arak. Apa kita nak buat? Kita hanya boleh memberikan nasihat kepada dia. Kita mengatakan ni masjid, luar masjid, tolong janganlah minum arak, taubatlah kepada Allah SWT. Tapi kita tidak boleh menangkapnya sebab undang-undang ini tidak membolehkan. Tapi kalau negeri Islam, baru takut sikit kan, kita tangkap. Kita keluar daripada masjid dan kita lihat ini orang melakukan zina terang-terangan. Ini seperti mana Nabi SAW mengatakan dalam hadisnya, kiamat ini tidak akan berlaku sehingga kamu melihat manusia melakukan zina di tengah jalan. Ini dah berlaku dah. Ini sudah berlaku. Ada jemaah mengatakan tak, mungkin tak berlaku. Tak, dah berlaku dah. Sebahagian negara di Mexico City, begitu juga dengan sebahagian tempat di Jepun, mereka ada festival melakukan persetubuhan yang beramai-ramai di tengah jalan. Ini sedang berlaku. Ya. Di Mexico City mereka protes. Apa protes ya? Ini tak salah 3 tahun sebelum Covid. Baru juga. Dia protes sebab dia punya undang-undang menangkap orang yang melakukan zina di tengah jalan. Jadi mereka protes supaya tak ditangkap. Pas pula kat parlimen. Pas. Jadi maksudnya di Mexico City, kalau dia melakukan persetubuhan di khalayak ramai begitu, polis tak boleh tangkap. Jadi semua diberikan kebebasan. Jadi ini membawa yang manusia yang ini kepada terjerumus ini dalam maksiat, merosakkan yang ini, merosakkan ini society. Jadi apa yang kita baca daripada kitab Ihya Ulumuddin, semudah yang ini kita nak relate apa yang kita tinggal pada hari ini. Dan jemaah ini lebih mengetahui apa lagi perkara yang kita boleh bicarakan. Cuma kita hanya memberikan sedikit saja misal. Jadi akhirnya apa saya ingin mengatakan, tidak ada perkara yang menyelamatkan kita daripada maksiat melainkan iman. Betul tak? Tidak ada perkara yang dapat menyelamatkan kita daripada penzinaan, daripada minum arak, daripada melakukan maksiat, melainkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Kalau manusia tidak ada iman, tidak ada ketakwaan, habis. Zaman sekarang khalas, dia buat apa saja dia nak. Dia mengatakan saya nak ikut hawa nafsu saya. Dia membawa diri dalam kebinasaan. Akhirnya dia akan rugi. Sebab dia kembali kepada Allah, manusia akan rugi. Sebab dia tidak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu Imam Ghazali mengatakan, wala yatimul mulku wadhabtu illa bisultan. Dia mengatakan kerajaan itu tidak akan dapat berfungsi melainkan dengan sultan. Sekarang dia berbicara tentang kerajaan pula. Kerajaan tidak dapat berfungsi ataupun satu negeri tidak dapat difungsi melainkan dengan sultan. Betul? Cuba bayangkan negeri tak ada presiden, tak ada prime minister. Orang terbalik negeri, betul ke tidak? Semua orang nak jadi prime minister, pun susah juga. Jadi negeri mesti ada kepimpinan.
Dan mesti ada sistem. Sultan di sini juga bukan maksudnya orang saja, tapi sistem of governance. Sekarang ini kita lihat negeri-negeri semua ada mereka punya sistem of governance tersendiri. Ada parlimen yang ini sebagai misal, ada mahkamah. Lepas itu yang di tiap-tiap daripada division ini ada kerjanya masing-masing. Ada Ministry of Home Affairs, Ministry of Internal Affairs, apa lagi? Ministry of Sport pun ada. Dan ini semua yang ini orang yang ini akan melakukan apa yang mereka melakukan, apa tertib. Ini akan menyebabkan yang ini negeri itu tidak dapat berfungsi dengan betul. Wa tariqut dabti fi fasil hukumat bil fiqh. Lihat di sini Imam Ghazali mengatakan apa? Dan cara untuk kita melaksanakan sedemikian dengan ilmu fiqh. Masya-Allah. Dia mengatakan system of governance. Bagaimana kita nak memahami sistem of governance dalam negeri? Kita nak kena faham ilmu fiqh. Sebab dalam Islam, ilmu fiqh membicarakan tentang ahkamus sultaniyah. Ada seorang ulama menulis ini kitab Ahkamus Sultaniyah, kitab masyhur. Di dalam kitab ini dia membicarakan tentang system of governance dalam Islam. Sultan ini buat apa kerja dia? Lepas itu menteri-menteri apa kerja mereka? Lepas itu kita mesti ada menteri agama, kita mesti ada menteri ini, kita mesti ada menteri itu, kita mesti ada menteri ini. Maka tiap-tiap menteri ada dia punya tugasan yang masing-masing. Hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan ta'amul ataupun muamalat di antara menteri dengan menteri, di antara negeri dengan negeri, di antara mahkamah dengan mahkamah, di antara qadi dengan orang yang melakukan aduan di mahkamah. Maka ini semua kita mengatakan dalam Islam dengan terperinci disebutkan oleh fuqaha. Ini berkait ini dengan ilmu fiqh. Jadi saya akan cuba rumuskan apa yang kita dah belajar hari ini ya. Sekarang Imam Ghazali dia membicarakan dua perkara. Pertama sekali dia mengatakan agama dengan kerajaan. Dia mengatakan agama memerlukan kepada kerajaan dan kerajaan memerlukan kepada agama. Agama memerlukan kerajaan untuk menjaganya, manakala kerajaan memerlukan agama untuk panduannya. Dan kerajaan memerlukan kepada sultan, memerlukan kepada pemerintah yang memerintahkan. Dan pemerintahan ini berdasarkan dengan ilmu fiqh. Jadi nampak tak kaitannya? Kaitan ilmu fiqh dengan kerajaan dan kaitan ilmu fiqh dengan agama. Jadi kita lihat apabila kita belajar ilmu fiqh, kita mempelajari dari Islam dengan keseluruhannya. Alhamdulillah. Nampaknya kita masa yang ni dah sampai. Kita berhenti yang ni di sini insya-Allah. Dan kita meneruskan insya-Allah yang ini pada keesokan hari insya-Allah taala. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa akhtim bi salihati a'malana wa ajrana Allah ya karim fadl subhanahu wa ta'ala bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabbarallahu minkum.